Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa waala. Uh, yang uh, dihormati Hajah Nia selaku yes. teman bicara saya pada petang ini. Seterusnya yang diraikan, yang didoakan para pendengar radio Aikim. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mm -hmm. Kerana dengan izin serta limpah kurnianya, pada petang ini kita terus berada di dalam kebaikan mm -hmm. iaitu di dalam majlis ilmu. So. Mudah-mudahan majlis ilmu yang juga majlis tazkirah ataupun peringatan ini mm -hmm. uh, insya-Allah dengan interaksi yang harmoni ya yeah, dengan penuh suasana ukhwah dan mahabbah ya yeah, so, kita yeah. berbincang, berkongsi, mudah-mudahan kita saling membersihkan ya. Yeah. Mm -hmm. Saya kita semua berdosa ya mm -hmm. dan tidak ada siapa yang lebih bersih daripada yang lain tetapi apabila kita berinteraksi dengan aliran ilmu dengan aliran peringatan ini insyaallah mm -hmm. dengan aliran persaudaraan ini insyaallah kita dapat saling membersihkan di antara satu sama lain so, yeah. pada petang ini kita akan bincangkan satu tajuk yang merupakan kesinambungan daripada tajuk yang sebelumnya mm -hmm. iaitu jalan Islam tahap-tahap dalam kembara Uh, untuk mengimbau balik uh, ingatan uh, para pendengar yeah, mm -hmm. di luar sana uh, tentang apa yang telah kita bincangkan minggu lalu, yeah. so, kita telah uh, menegaskan bahawa antara tujuan ataupun misi manusia selain untuk menjadi hamba kepada mm -hmm. Allah, mm -hmm. manusia juga ada tugas yang kedua, iaitu mm -hmm. sebagai khalifah di muka bumi. So, yeah. Sebagai khalifah. Uh, menjadi wakil untuk menegakkan hukum-hukum uh, Allah dan memakmurkan muka bumi ini uh, dengan peraturan-peraturan agama ya. Eh. Uh, Di sanalah sebagai khalifah manusia diberi satu kuasa ya. Eh. Suatu kuasa yang tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Walaupun manusia ini kejadiannya kita lihat ya, eh, begitu sempurna, ya sempurna tetapi kita tak besar seperti gajah ya. Eh. Kita tak kita tak badan kita tak keras seperti pokok kayu jati tetapi gajah pokok kayu jati haiwan dan tumbuhan semua mudah kita kuasai ya eh? hmm. kerana apa kerana kita diberi satu kuasa iaitu akal fikiran ya yeah. yeah? dengan akal fikiran kita mudah menguasai makhluk yang lain Selain. ya di sinilah yang mana Allah Subhanahuwataala telah menegaskan bahawa mm -hmm. aa, alam ini muka bumi ini dipermudahkan untuk dikuasai oleh manusia mm. aa, cuba kita lihat seolah-olahnya ni mm -hmm. ya? alam tumbuhan haiwan semuanya berkhidmat untuk manusia mm -hmm. contohnya kalau kita tengok secara mudah tumbuh-tumbuhan ya? Mm -hmm. ya dia ambil karbon dioxide yang kotor daripada kita hmm. kemudian dia keluarkan oksigen oksigen itu kita ambil hmm. ya hmm. tumbuhan juga memberi misal kata sayur-sayuran untuk kita makan tumbuhan juga untuk kita gunakan kayu untuk membina bangunan rumah dan sebagainya yeah. begitu juga haiwan yang membekalkan kita daging kulit bulu dijadikan pakaian makanan dan sebagainya hmm. jadi ketika semua haiwan tumbuhan seolah-olah berkhidmat memberi kebaktian kepada kita kita kena tanya kenapalah agaknya uh -huh. ya, in, uh, semua ini diberikan kepada kita uh -huh. oh rupa-rupanya kita tahu bahawa segala-galanya Allah permudahkan untuk saya kita saya. kerana kita ada mas satu misi yang sangat besar iaitu untuk menjadi khalifah uh -huh. jadi ketika uh, haiwan dan tumbuhan berkhidmat pada kita kita harus bertanya kita di diciptakan untuk berkhidmat kepada siapa uh -huh. tentulah jawapannya kita berkhidmat kepada Allah, Allah ya saya. dan sebagai wakil untuk menegakkan hukum Allah di atas muka bumi ini ya yeah. mm. minggu lalu juga kita telah terangkan uh, sebagai uh, yang telah uh, khalifah yang telah diberi kuasa mm -hmm. uh, kita diberi peraturan-peraturan yang mana peraturan-peraturan itulah job spec kita mm. ya mm. job description kita ya mm. apa yang do's yang boleh apa yang don'ts apa yang tak boleh ya mm. jadi saya dah tegaskan pada minggu yang lalu dan saya telah kongsikan dengan para pendengar bahawa manusia tidak boleh mencipta peraturan mm -mm ataupun manusia tidak boleh mencipta jalan hidupnya hmm. sendiri hmm. dia hanya kita hanya layak untuk melaksanakan jalan hidup melalui jalan ataupun melaksanakan peraturan yang telah ditentukan oleh pencipta kita hmm. ya ini penting ya supaya kita tahu bahawa uh, di dunia ini sudah ada jalannya ya ya seperti mana anda di antara para pendengar sekarang berada di jalan raya ya di jalan raya ni kita ada peraturan-peraturannya dan untuk selamat kita patuhi peraturannya begitulah saja di dunia ini kita ada jalan kehidupan kita yang mana Allah Taala telah adakan peraturan-peraturan untuk menyelamatkan kita ya jadi sebab itu Allah Taala peri pentingnya tentang jalan ini Allah Taala sehingga mewajibkan kita meminta sebab itu dalam al-Fatihah surah al-Fatihah kita diminta untuk uh, meminta Uh, diwajibkan untuk meminta jalan mm -hmm. ihdinas siratal mustaqim kita minta jalan yang lurus mm -hmm. dan kalau kita lihat di dalam al-Quran Allah Subhanahuwataala menyentuh tentang jalan yang lurus ini S sampai 72 kali ya mm -hmm. 72 kali dalam kitabnya yang begitu mm -hmm. uh, yang begitu besar yang begitu agung bayangkan kalau seorang pemimpin mengingatkan suatu perkara eh mm -hmm. berkali-kali tentulah perkara itu penting ni mm -hmm. ya ye. yeah. apa tah lagi bila Allah Subhanahuwataala meletakkan Kalaupun sekali saja di dalam Al-Quran, itu pun sudah penting. Mm -hmm. Apatah lagi telah diingatkan 72 kali tentang okay. uh, sirat ataupun tentang jalan ini, ya. Yeah. Mm -hmm. Jadi, tentang Shiratul Mustaqim, eh, Siratul Mustaqim ini saya ingin hanya memetik kepada perbincangan-perbincangan ahli-ahli tafsir eh mm. yang saya bukan ada otoriti mm -hmm. tetapi hanya memaparkan bahawa apa yang dimaksudkan dengan hidayatun eh, Siratul mustaqim itu, saya, ada yang menyebut ahli-ahli tafsir mengatakan itu jalan untuk kita menyembah Allah. Mm -hmm. Ada yang mengatakan itu adalah agama Islam. Mm -hmm. Yang dimaksudkan jalan yang lurus itu adalah agama Islam Saya. atau yang dikatakan sembah menyembah Allah. Ada yang hmm. menyebutkan bahawa itu adalah Al-Quran. Ada yang mengatakan itulah ada as-sunnah sebab hmm. Al-Quran itu tidak dapat ditegakkan hanya melainkan melalui jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu as-sunnah ya, ya. Jadi secara ringkasnya boleh kita katakan bahawa definisi jalan yang lurus itu kita katakan begini ya ni eh ya, uh, kalau kita katakan jalan yang lurus ini ialah uh, semua uh, apa yang telah kita terangkan tadi iaitu menyembah Allah dengan berpegang teguh kepada agama Islam berpandukan kepada al-Quran dan sunnah. Sekali lagi saya ulangkan ya. Yang dikatakan jalan yang lurus tadi kita rumuskan dalam pengertian-pengertian yang banyak tadi ya. Iaitu menyembah Allah dengan berpegang teguh kepada agama Islam berpandukan Al-Quran dan as sunnah. Ya? Jadi kalau kita lihat bagaimana kita nak laksanakan semua perintah Allah. Amin. Apakah dikatakan perintah Allah tu? Jadi kalau kita lihat dia telah dipermudahkan, ya, di mana perintah-perintah Allah tu ada lima saja ni. Ayat ya. yang dikatakan wajib, kemudian sunat, haram, makruh dan harus ini yang dikatakan peraturan-peraturan Allah. Ini yang dikatakan jalan hidup kita. Yang dikatakan wajib, sunat, haram, makruh dan harus Sebelum saya menerangkan secara agak terpinci tentang apa yang diwajib apa yang dikatakan wajib, sunat dan sebagainya, ini merupakan ulangan saja ni. Semua orang dah tahu eh. Sebab itu saya dikatakan ini tazkirah. Tazkirah artinya suatu benda bukan yang kita tak tahu, bukan satu perkara yang kita tak tahu tapi kita dah tahu tetapi kadang-kadang kita terlupa p hmm. ya sifat kita sebagai seorang manusia. Saya. Tetapi sebelum itu saya ingin menarik perhatian tentang bila dilihat tentang jalan hidup manusia, eh, ya. jalan hidup manusia dalam surah Al-Fatihah kita nampak jalan manusia jalan hidup manusia ini terbagi pada tiga. Hmm. Ya, satu jalan yang diberi nikmat, hmm. ya, jalan orang yang diberi nikmat, satu jalan orang yang dimurkai hmm. dan yang ketiga jalan orang yang sesat. Jadi ada tiga jalan saja ya. Eh? Ha, jadi kita nak tengok kita jalan yang mana yang kita pilih ya. Eh? Mm. Eh, yang pertama jalan yang orang yang diberi nikmat. Inilah jalan sepatutnya haza sabilunallah inilah jalan kita ya. Eh? Mm. Yang mana jalan itu yang dilalui oleh para nabi minannabiyin ya, eh? Wasudikin. orang yang sedik, orang mm. yang benar, kemudian syuhada orang yang mati syahid dan juga orang yang soleh ya. Eh? Mm -mm. eh, ini empat golongan yang melalui jalan yang benar ini tadi eh? mm. Jadi Awal-awal lagi dalam surah Al-Fatihah Allah telah meletakkan role model, contoh teladan bagi kita untuk kita ikut. Hmm. Bila kita minta saja jalan jalan yang benar, jalan yang lurus, Allah kata hmm. jalan yang lurus tu Allah jawab ialah jalan yang dilalui oleh para nabi, para hmm. siddiqin, para syuhada dan para solihin, hmm. ya. Ini yang dikatakan jalan Al-Quran dan jalan As-Sunnah ataupun dikatakan akidah, syariah dan akhlak hmm. yang mana meliputi seluruh hidup kita. Jadi Uh, rujukan kita re, uh, reference kita dalam mengatur kehidupan kita sistem sosial kita bagaimana kita berpakaian bagaimana kita berekonomi bagaimana kita berpolitik bagaimana kita berhibur hmm. semestinya dan sewajarnya mengikut apa yang telah diatur oleh empat golongan ini hmm. itu para nabi para uh, siddikin, syuhada dan solihin ya. Yeah? Hmm. Uh, ini yang penting. Jadi sebab itu kalau kita lihat uh, di dalam al-Quran telah Allah tegaskan kalau kita nak uh, mencintai Allah, hmm. kita nak mengikut Allah, hmm. fattabiuni yuhibbukumullah ya. Yeah? Hmm. Maksudnya kita kena mengikut jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uh, tidak ada tidak ada jalan yang lain. Kemudian kita mengikut jalan Kulafa ar rashidin ya mm. para sahabatnya kemudian umumnya tabiin kemudian tabi tabiun kemudian um, um, uh, umumnya para salafus saleh mm. uh, ini yang katakan ini yang kita katakan seorang ayah wajib mm. menerangkan tentang sirah rasulullah mm. kepada anaknya ya uh, kita wajib mengenalkan rasulullah bukan saja wajib mengenalkan rasulullah kepada anak kita mm. wajib kita mendidik anak kita supaya mencintai rasulullah Uh, ini supaya apa? Supaya nanti bila anak kita membesar dan kita membesar, kita mengikut jalan yang hidup yang telah ditentukan, iaitu jalan orang yang diberi nikmat tadi. Ya? Yeah? Uh, ini yang penting. Tetapi di sana ada jalan yang menjadi apa ni pertentangan, ya? Yeah? iaitu jalan yang pertama jalan yang dimurkai, iaitu orang-orang Yahudi dan jalan uh, orang yang sesat, iaitu orang-orang Nasrani. Ya? Yeah? Uh, ini yang kenapa orang Yahudi ni Allah murka kerana mereka menyembuh Menyembunyikan kebenaran. Mm -hmm. ya, mereka tahu tentang uh, Rasulullah. Ya Arifunahu kama Ya Arifunah Abnaahum. Mereka tahu tentang kedatangan Rasulullah. Namanya tempatnya. Tetapi mereka menyembunyikan. Ya, uh, mereka menolak kebenaran dalam mereka tahu itu satu kebenaran. Ya, uh, sebab itu mereka dimurkai. Dan orang-orang Yahudi ini telah membunuh para Rasul dan para Nabi. Uh, kita tengok dalam mereka licik dalam menipu kita dan sebagainya tapi ni ya ah, sinisnya kita lihat ya kita hari-hari kita meminta untuk mengikut jalan orang yang diberi nikmat tetapi malangnya kita sentiasa mengikut dalam realitinya orang jalan-jalan orang yang dimurkai Allah sebab itu kalau kita lihat cara hidup orang uh, Yahudi, uh, cara hidup Nasrani, uh, cara hidup yang dikatakan uh, bukan anti barat tetapi yang yang sekular yang uh, uh, yang menekankan soal liberalism uh, dan pluralism ini menjadi ikutan ya kita tengok filem-filem mereka kita tatap penjajahan pemikiran sedang berlaku al-gazul fikri fikiran yang mati dan mematikan yang diimport daripada barat ini sedang berluasa dan kita mengikut sejarah secara berhibur mereka fashion mereka makan kalau dikatakan global village itu ya ialah merujuk kepada budaya coca colaization ya coca cola ya yang mana budaya coca cola tu sinonim dengan apa kebebasan sinonim dengan apa dengan apa dengan hak asasi manusia tanpa batas dan sebagainya jadi ini mendominasi dunia Islam jadi sinisnya kita sekarang kalau kita rasa oh Uh, umat Islam dimurtadkan itu satu satu yang yang ekstrim tetapi cukup kejayaan mereka dikira ni eh mm -hmm. bukan uh, seorang Islam meninggalkan agama Islam tetapi cukup orang Islam meninggalkan cara hidup Islam. Mm -mm. Itu pun sudah kejayaan bagi mereka yeah, ya. Yang yeah. dia kata walan tardu angal yahudu walan nasara hatta amillatahum itu ya. Cara hidup milah cara hidup itu yeah. Jadi ini kita kena jaga bahawa kadang-kadang apa yang kita minta lain mm -hmm. tetapi apa yang kita buat lain. Mm -hmm. Itu yang kata saya katakan minggu dulu uh, yang kata kita sama-sama ini muhasabah ya. When you ask Gison apabila kita minta kita dengarlah jawapan tetapi yang kita minta jalan yang lurus tetapi apabila diberi jawapan jalan yang lurus kita tak ikut hmm. kita tapi kita cari juga jalan Dengan yang dimurkai ya. dan disesatkan jadi ya. ini suatu yang, yang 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 malang ini, ya ni ya. eh. jadi so, kita sebut ini untuk uh, muhasabah diri kita dan untuk semua ya, ya. bukan untuk menyentuh mana-mana pihak ya, so, ya. Uh, sekarang kita kena tekad untuk mengikut jalan Islam, ya, mengikut jalan lurus, ya, jalan, bukan jalan orang yang dimurkai dan sesat. Jadi sekarang mm -hmm. apa caranya? Yeah. Apa tahap-tahapnya? Ya? Mm -hmm. Kalau kita nak berjalan, boleh kata dalam satu jalan di jalan raya ni, ada tahap. Oh, sampai sini dah, sampai sini, sampai sini. Kita dah tahu, makin dekat ataupun kita makin Uh, uh, sudah sudah nak sampai ataupun sudah tersasar ya yeah? jadi di sinilah kita pentingnya saya akan menyebutkan tahap-tahap ini ya yeah? hmm. dengan istilah-istilahnya cuma sebagai peringatan buat diri saya dan anda yang mendengar sana istilah-istilah ini mungkin berbeza dengan uh, dengan yang lain mengikut aliran ilmu dan disiplin ilmu yang kita dapat hmm. yeah? tetapi bukan soal istilah tetapi soal substance ataupun isi kepada istilah itu yang lebih lebih penting. Jadi mungkin istilahnya berbeza, hmm. tetapi hakikatnya substance ataupun perkara yang saya sebut itu adalah sama. Ya, tahap-tahap dalam kita melalui jalan Allah ini, ini ya, hmm. jalan Islam ini ada empat. Ya, yang pertama yang dikatakan memahami syariat. Yang pertama ya. syariat. Ya, yang kedua hmm. melaksanakan syariat itu yang dikatakan tarikat. Ya, mm -hmm. yang pertama memahami syariat, yang kedua melaksanakan syariat itu yang dikatakan tarikat, yang ketiga kita mengalami ataupun menemui yang dikatakan hakikat manasai mm. eh? mm -hmm. dan yang tempat kita menemui apa yang dikatakan makrifat kita mencintai dan mengenali yang dikatakan makrifat jadi syariat yang pertama yang kedua tarikat eh, tarikat yang ketiga hakikat dan yang keempat makrifat mm. uh, tetapi istilah-istilah ni jangan uh, kita fahami di sudut yang yang bombastic word yang menyebabkan kita takut oh ni hakikat dan makrifat bukan ini mudah-mudah saja ya eh? uh, kalau saya mudahkan caranya macam ni ya eh? Tahap yang pertama kita belajar. Ya. Yeah. Tahap yang kedua kita amal. Mm. Tahap yang kita kita alami. Mm. Bila kita amali kita alami, mm. ya. Yeah? Kita kita alami, ya. Yeah? Mm. Dan yang keempat kita mencintai. Tahap cinta. Mm. Jadi tahap syariat ialah tahap kita belajar memahami syariat. Tahap yang kedua kita amali, yang kita melaksanakan syariat. Tahap ketiga yang hakikat itu kita alami, hmm. rasai dan yang keempat barulah kita menemui dan mencintainya, hmm. ya. Baik inilah. Beka, kalau kita lihat hmm, sikit sebelum kita berinteraksi dengan para pendengar, saya ambil tahap yang pertama dulu, ya. Kita kena memahami syariat untuk hmm. memahami syariat kita kena belajar. Hmm. Sebab itu wajib hukumnya belajar dalam Islam ni. Ini yeah, ya, yeah. memahami peraturan-peraturan datang daripada Allah. Yeah. Jadi kalau ditanyakan kepada kita ni, yeah. apa syariat? Syariat tu mudah aja ni. Yeah. Yeah. Ya, itu syariat itu ialah peraturan. Uh, itu dalam dalam ayat yang pendeklah. Hmm. Tetapi kalau kita jadikan satu opening ayat yang panjang definasinya, syariat ialah peraturan dari Allah yang disampaikan melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dipatuhi oleh manusia yang mengandungi lima hukum. Yang pertama wajib, sunat, haram, makruh dan harus. Sekali lagi saya ulang ya. Syariat itu ialah peraturan daripada Allah yang disampaikan ya, melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallam untuk dipatuhi oleh semua manusia yang mengandungi lima hukum wajib, sunat, haram, makruh dan harus ini ya. Ni, eh? mm -hmm. Ini yang saya katakan syariat inilah yang saya katakan tadi job description sebagai kita sebagai khalifah. Khalifah itu kerja kita mm. ataupun khalifah itu adalah mission kita. Maka job description ataupun job spec kita, do's and don'ts kita ialah lima tadi ya. Yeah? Apa yeah. yang kita boleh buat, apa yang kita tak boleh buat ya. Yeah? Contohnya ni ya, yeah, secara mudah wajib itu suatu yang apabila kita buat berpahala. Hmm. Bila ditinggalkan berdosa kedudukannya kita mesti buat. Hmm. Ha, ini job spec kita. Jadi kita tengok mana saja yang wajib kita mesti buat kerana berbuat kita buat berpahala, kita tinggalkan berdosa kedudukannya mesti buat. Hmm. Ha, ini semua orang dah tahu ya, saya ulang lagi secara ringkas. Yang sunat pula, ya. Yang kedua yang sunat, apabila kita buat berpahala, hmm. ditinggalkan tidak mengapa, tidak ada apa-apa. Ha, bagaimana sikap kita, respon kita terhadap perkara sunat, eloklah kita buat kerana untuk mendapat kasih sayang daripada Allah. Ya yeah. yeah, yang sunat ya. Yeah? Ya yeah. haram tu macam mana? Haram itu apabila kita melaksanakannya berdosa dan apabila kita tinggalkan kerana Allah berpahala. Kedudukannya kita mesti tinggalkan. Hmm. Tak boleh tidak mesti kita tinggalkan. Kerana itu adalah haram ya. Yeah? Manakala yang makruh pula ya, yeah? apa yang dikatakan makruh yang apabila kalau kita buat tidak mengapa tetapi apabila kita tinggalkan kerana Allah berpahala jadi kedudukannya kita jadikanlah Uh, kita kita eloklah kita tinggalkan hmm. walaupun tak berdosa tapi Allah tak suka kadang-kadang eh? hmm. kita dengan isteri kita ataupun dengan orang yang kita sayang eh? hmm. uh, dia tak suka satu perkara walaupun benda tu okey tetapi kita tinggalkan juga kerana kita nak kasih sayang dia apatah lagi dengan Allah jadi perkara-perkara yang makruh elok kita tinggalkan untuk mendapat kasih sayang daripada Allah dan apakah perkara yang harus ni eh? perkara yang harus ni dibuat pun tak mengapa tak dibuat pun tak mengapa ya eh? Kedudukannya mubahlah ya kita mm -hmm. buat uh, tetapi seelok-eloknya seperti mana yang kita telah tekankan dalam segmen-segmen yang lalu perkara yang harus seperti makan minum ni semua harus mm -hmm. kita jadikan ibadah dengan menepati enam syarat ibadah yang telah kita terangkan sebelum ini ya insyaallah inilah peraturan Allah ni ya dan peraturan Allah ni ni ya dia merangkumi kepada tiga skop mm -hmm. satu yang mengatur keyakinan kita belief system kita itu yang dikatakan tauhid Yeah. Tauhid. yang mengatur keyakinan kita, apa yang kita percaya, apa yang kita tak percaya, yang sepatutnya kita buang daripada kepercayaan kita, yeah? Ah, ini dikatakan tahwid. Hmm. Dan ada yang mengatur anggota lahiriah kita ni, lahiriah kita, panca indera kita ya, yeah? yang ini yang dikatakan Ya, fikah ya. Dan apa yang mengaturkan soal-soal uh, batin kita, rasa hati kita, sifat buruk hati kita, sifat baik hati kita, ini yang dikatakan tasawuf ataupun akhlak ataupun tazkiyatun nafs. Ya. Mm -hmm. Jadi inilah yang dikatakan syariat. Yang itu lima hukum tadi yang terbagi kepada tiga skop, mm -hmm. akidahnya, fikahnya dan juga tasawuf ataupun akhlaknya, ya. Sahaya. Jadi sebagai uh, akhir ya dalam mukadimah ini langkah yang pertama yang kita kena lalui dalam tahap-tahap kita jalan Islam ini mm -hmm. ni ya, mm -hmm. kita kena belajar untuk memahami peraturan Allah, ya. Uh, kena belajar teruskan. Sebab itu fardu ain, soal-soal fardu ain ni kena kena selesaikan sungguh-sungguh. Yang mana kita kena yakin ni, eh? ya peraturan daripada Allah ni Allah buat kerana Allah sayang kita. Mm -mm. bukan kerana Allah nak susahkan kita. Yeah. Kerana apa? Kalau kita lihat macam lampu isyarat lah, lampu isyarat di jalan raya ni eh, yeah, yeah. Uh, kalau merah berhenti, hijau berjalan di sana tanda hak laju ada sini tak boleh hon kita, sebagainya, ya. Eh? Mm -mm. Tanda-tanda jalan ini di atas jalan raya ini bukan satu sekatan, Seba sebaliknya ia satu kawalan untuk menyelamatkan kita. Yeah. Jadi syariat begitu juga dalam kehidupan kita, mm -hmm. dalam jalan kehidupan kita ada peraturan-peraturan daripada Allah ini ialah lampu isyarat dalam kehidupan kita mm -hmm. yang mana kalau kita patuhi kita akan selamat. Seperti mana kita mematuhi peraturan jalan raya. Mm -hmm. yeah. Jadi kenapa kita yakin bahawa Allah pengetahuannya mm -hmm. ilmunya kasih sayangnya luas dan tidak terbatas yeah. sedangkan ilmu yang ada pada kita sangat terbatas kasih sayang kita sangat terbatas mm -hmm. sebab itu Allah lebih tahu apa yang baik dan apa yang buruk untuk kita berbanding dengan diri kita sendiri. Jadi apabila Allah haramkan suatu perkara, walaupun kita tak nampak di mana buruknya, tetapi akurlah kita sebagai hamba dan khalifah hmm. supaya itu insya Allah akan membawa keburukan pada kita, walaupun kita belum nampak. Yeah. Bila Allah wajibkan sesuatu, kita tak nampak lagi di mana baiknya, tetapi kita laksanakan. Hmm. Akurlah kita sebagai hamba dan khalifahnya, kerana itu pasti membawa kebaikan dan manfaat kepada kita. Jadi inilah yang kita katakan kita kena ada yang kata mindset kita sebagai khalifah dan juga kita kita tunduk sebagai hamba Allah Uh, ini yang kita pentingkan insyaAllah. InsyaAllah. Uh, Mudah-mudahan hmm. dengan uh, pencerahan peringkat awal ini, kalau boleh dikatakan pencerahan, ya yeah, menjadi tapak lonjak untuk kita berbincang lebih, lebih jauh tentang jalan Islam tahap-tahap dalam kembara ini. Saya baik. Terima kasih satu mengadimah yang cukup menarik untuk sama, sama kita hayati. Apapun kita membuka ruang kepada rakan-rakan pendengar, Ustaz. Belum lagi saya sempat diwawarkan. Ya. Pendengar kita dah penuh, saya kira, di talian ketika yeah. ini. Kita, yeah. uh, bersama dengan pemanggilan kita. Hello, Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Kudara kita siapa di sana? Ya, saya panggil daripada Bantan. Silakan. Ya, saya nak, saya, saya mengikuti beberapa uh, Ustaz ni daripada first lagi sampai sekarang ni lah. Jadi saya sangat tertarik dengan apa yang apa yang dibincangkan dan boleh tak saya tahu boleh tak Ustaz bagi uh, Anak yang untuk rujukan ke buku-buku yang telah Ustaz uh, tulis, ya? Baik, ha. terima kasih banyak. Okey, kita teruskan dengan pemanggil kita berikutnya. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Kau dari hey, kita, Saya siapa Zaini di sana? Cik Zaini, teruskan ya soalan. saya nak tanya Ustaz, nanti ke dalam Islam, uh, minta maaf lah, saya guna bahasa Inggeris, uh, first impression ni. Sebab so, ada orang nak ulas masalah halal ke apa, -apa? tapi kita lihat keadaan diri dia, dengan bertocang dan sebagainya. Yeah. Mungkin dia gunakan kaedah apa dalam English uh, don't judge the book by the cover. Yeah, yeah, so, yeah. tu soalan saya. Lah. Baik, alaikum. terima kasih Cik Zaini uh, dua soalan sis. Ya. Yeah. Pertamanya saya ucapkan terima kasih kepada sahabat kita daripada Kelantan tadi eh. Mm -hmm. Ya ni eh. Mm -hmm. Tentang ah uh, uh, Apakah laman web ataupun buku-buku yang, yang dijadikan rujukan mm -hmm. ya insyaallah sebenarnya asas rujukan uh, kita ni uh, yang buku-buku yang ditulis oleh Dr Yusuf al-Qaradawi yang saya mm -hmm. banyak rujukan ibadah mm -hmm. dalam Islam ya kita tengok mm -hmm. fikih aulawiyat dan sebagainya ya tetapi uh, khususnya tentang perbincangan tentang mukmin profesional sendiri mm -hmm. insyaallah dengan izin Allah saya telah menulis buku Mukmin Professional Celik Mata Hati. Yeah. Uh, buku, buku ini telah setahun ber lebih berada di pasaran Uh, ya yeah, dia yang uh, penerbitnya telaga biru dan alhamdulillah ya buku ini dah masuk ketiga kali cetak ya uh -huh. insyaallah ya uh -huh. jadi Uh, buat sahabat-sahabat kita di luar sana yang ingin berkongsi mm. uh, saya rasa boleh dapatkan buku ini ya yeah? insyaallah ya eh hmm, uh, mereka nak jemput ustaz lah kata ya tak ada masalah <tuk> eh? insyaallah boleh, insyaallah ya? dan program-program mukmin profesional ni training pun mm. sudah telah dijalankan insyaallah mm. uh, mungkin insyaallah bersama dengan IKIM juga insyaallah sebenarnya yeah? okey nah, daripada dan Cik, Cik Zaini dan Cik Zaini ya yeah? tentang first impression ya yeah? first impression ni orang kata dalam bahasa Inggeris we don't have second chance to to make first impression ya yeah? mm. maksudnya uh, first impression ni yang pertama kali kan kalau mm. orang tengok orang tertarik alhamdulillah tak ada lagi second chance ya yeah? mm. tidak ada lagi peluang kedua jadi mm -mm. sebab itu first impression ni penting ya yeah? mm -mm. bagaimana saya sebelum saya merujuk kepada soalan ni bagaimana seorang uh, sahabat Rasulullah yang orang, orang Yahudi juga, S -s -s Abdullah bin Salam ya yeah? mm -mm. dia Uh, tertarik kepada Islam hanya dengan first impression Rasulullah tadi hmm. eh. uh, hmm. dalam uh, sirah kita kita dia hanya melihat bagaimana Rasulullah turun unta dan naik menta mm. itu saja yeah? mm. dia dah tertarik dah first impression dia mm. dan apabila dia menatap wajah rasulullah dia kata wajah ini bukan wajah orang pembohong ataupun orang yang penipu mm. itu yang dikatakan orang sekarang ni aura orang kata ya yeah? tetapi first impression ni datang dari daripada soal jiwa dan soal hati ya yeah? yeah. bila uh, hati kita dipenuhi ilmu ilmu itu kata muawiyah Saidina muawiyah kata yeah. apabila dia memancar keluar yeah. eh? mm. memancar keluar dia menjadi wajah yang orang orang kata tertarik mm -mm. ya tetapi apabila ilmu itu memancar ke dalam dia lahir daripada kepetahan berkata-kata mm -mm. ya jadi mudah-mudahan ya kita apabila kita berdakwah insyaallah orang kata bukan saja kata-kata kita memikat tetapi yeah. yang paling penting ialah akhlak kita ataupun yang kata first impression tadi ya mm -mm. Uh, kalau merujukkan tentang tadi ya tentang uh, katalah seorang tu kita tengok ya uh, rambutnya katalah ya mm -mm. pakaiannya dan sebagainya saya tertarik untuk uh, apa ni membawa ...bawa satu mafum hadis ya terimalah kebenaran itu walaupun yang menuturkannya uh, seorang apa yang berkulit hitam hmm. uh, yang rambut kerinting dan bibir tebal artinya hmm. Hmm. kalaulah orang tu buruk rupa sekalipun tetapi hmm. apa yang dikatakannya itu kebenaran hmm. maka kita ambil hmm. kebenaran hmm. itu ya. kena terima uh, kecuali lima hukum tadi ya Hmm. lima syarat tadi ya eh? hmm. lima lima tadi yang wajib yang sunat yang tadi tu hmm. kalau orang tu contohnya dalam penampilan dia ada perkara-perkara yang haram hmm. contohnya dia bercakap sesuatu yang baik tetapi dia mendedahkan aurat Ah di situ ada split personality ya. Yeah. Mm. Di situ kita ada keraguan ya. Yeah. Mm. Ah, kalau kita tengok orang tu bisa kata uh, terkenal dengan perbuatan-perbuatan yang tak baik. Tiba-tiba dia, dia dia buat sesuatu yang menyuruh satu kebaikan. Ya yeah, mungkin kita ambil mm. juga kebaikan tu, tetapi dia punya diri tu ada question, question mark lah. Mm. Ada persoalan di situ ya. Yeah. Yeah. Jadi seelok-eloknya kita sebagai pendakwah apa yang kita kata dan apa rupa kita ni insyaallah bukan perlu cantik tetapi apa yang penting ialah menepati penampilan yang menepati syariat ya menepati syariat ya kebersihan kita contoh bau kita ya bau badan kita kita jaga penampilan kita kemudian apa ni tingkah laku kita dan sebagainya menguap kita, senyum simpul kita, semua kita kena jaga sebab yeah. uh, orang kata jangan uh, uh, hakimi buku daripada cover dia. Tetapi tidak dalam Islam ya, kulit dan juga isi sama-sama penting. Mm -mm. Cuma kalau kulit baik, ha, kalau, kalau kulit baik, ha, kita berharapkan isinya pun baik, mm -mm. ya. Ah, itu, kena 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 jaga ya mm -hmm. insya Allah insyaallah itulah sebagai satu apa ni satu generalization satu general satu pandangan umum daripada saya ya. Mm -hmm. tidak merujuk kepada mana-mana individu ya. saya okey kita sama dengan pemanggil kita yang berikutnya hello oh. assalamualaikum siapa di sana hello assalamualaikum Waalaikumsalam siapa di sana Kod ada kita ya saya Zamri daripada Tondo silakan Cik Zamri soalan ya saya nak mengkaji pandangan dengan ustaz uh, silakan Cik Zamri uh, ikuti ustaz ni lama dah lah jadi inilah peluang yang pertama saya dapat ni. Terima kasih. Uh, terima, terima kasih. Terima kasih. Yeah. Uh, dari segi mana sepanjang pengamatan saya, uh, saya dapati semua ah, uh, kebernasan, kata-kata Ustaz tu menyentuh uh, peribadi dan juga saya lah. Sehingga kan saya ingin mengatakanlah bahawasanya uh, kehidupan kita ni, rupa rupanya kita kena uh, berpegang dan um, ...menetakkan kehidupan ini di atas dasar hukum akan, hukum adat dan hukum syarak. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, barulah uh, keadaan kita itu menjadi stabil. Uh, sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi... Yeah. ...hukum syarak itu terbagi pada lima. Semua itu kalau kita tidak gabungkan uh, elemen tiga ini... ...hukum akan, adat dan syarak... ...seperti mana yang diberi contoh... Uh, satu, ...ada satu kitab itu... ...api itu membakar. Membakar itu, itu adalah daripada adat. Yeah, yeah. Uh, tidak boleh letak pada syarak. Kalau... Yeah kita katakan kepada syarak kita akan menyalahkan syarak ya, ya. Saya harap Ustaz dapat jelaskan lagi lah ya, ya. Baik, terima kasih Cik Zamri Assalamualaikum okay, Kita teruskan Hello, Assalamualaikum Assalamualaikum Untuk tutup radio tuan Siapa di sana? Uh, yeah. Waalaikumsalam uh, Saya saya Azman dari Putar Jaya Silakan yeah. Cik Azman soalan uh, Saya nak Ustaz yeah. uh, Kan kita hidup ni kan jalan dah memang ditentukan Allah Ya, mm -hmm. ya. Yeah, yeah jadi macam mana dengan usaha kita tu macam mana kita nak tahu usaha kita tu dah cukup ke atau macam mana tu baik terima kasih okay. cik azman okay. Dua soalan okay. ustazah ya ya uh, terima kasih cik zamri ya mudah-mudahan dengan izin Allah lah ya uh, hmm. kita semua mendapat manfaat bukan saja dalam uh, segmen mu'min professional tetapi semua segmen yang diketengahkan oleh radio ikim hmm. insyaallah mudah-mudahan pencerahan ini akan merebak ya eh? bukan saja daripada seorang tetapi terus ke tengah masyarakat dan insyaallah kita haraplah mm. Islam akan berkembang secara yang orang kata secara yang penuh dengan kasih sayang. Kita mm. sangat yakin bahawa Islam akan uh, kemercunya juga mm. dengan jalan kasih sayang bukan mm. dengan jalan kebencian. Okey. Mm. Eh? Baik. Tentang yang uh, katakan tentang uh, hukum adat ataupun yang katakan syariat tadi, ya, mm -hmm. saya kira ini kita telah bincangkan dulu mm -hmm. tentang hukum sunnatullah dan syariatullah. Mm -hmm. ya. Hukum sunnatullah tu ialah hukum yang berkaitan dengan uh, cause and effect ataupun yang kita belajar dengan sains tabi'i. Mm -hmm. ya, yang katakan ya F is equal to MA, kita tengok E sama dengan MC squared. Yang kita belajar dulu lah, mm -hmm. hukum fiziknya ataupun dalam matematik, ya, theorem Pythagoras tangent, cosine, sine, dan sebagainya ya mm -mm. yang mana semua itu tetap mesti mm -mm. dia tetap ya yang di dalam al-Quran kata uh, kata hukum-hukum adat ini ataupun yang dikatakan sunnatullah ini la tahwila la tabdila dia tidak mm -mm. bertukar ganti dan dia tidak berubah-ubah mm -mm. jadi oleh kerana arif dengan hukum sunnatullah inilah ya Nabi Adam uh, mm -mm. dipilih untuk menjadi khalifah yang dikatakan walama walama ada asma'aha kulaha ya di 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 apa diajar pada nama, adam itu nama-nama benda ya yeah. nama-nama benda itu ialah attribute of nature attribute of nature ini yang menyebabkan kita tahu tentang alam ini mm -hmm. ya yeah. kalau kita nak lihat tengok apa yang filem-filem ataupun dokumentari yang diketengahkan oleh uh, Uh, Harun Yahya ya kita tengok macam mana hukum-hukum sains ini ya uh, asasnya ialah daripada uh, permatian alam permatian alam ni semuanya dia datang daripada uh, al-Quran yang kata afala tat tatadabbarun apa afala taqilun dan sebagainya ya. ya apakah kamu tidak ambil iktibar apakah kamu tidak berfikir ha -ha. Uh, lihat kejadian-kejadian alam ke bagaimana unta diciptakan dan sebagainya ini dikata hukum sunatullah. ya yang kedua yang dikatakan hukum syariatullah tadi, mm -hmm. lima hukum tadi, lima hukum ini dia merangkumi, ya, yeah? dia merangkumi seluruh perbuatan kita, ya ni, ya, seluruh perbuatan kita. Yang mana apabila kita melaksanakan hukum uh, dikatakan uh, syariatullah ini, ya, yeah? kita dapat keredaan Allah. Mm -mm. Kita dapat keredaan Allah. Kita akan dapat bantuan Allah. Kita dapat bahala. Ya? Mm -mm. Jadi ini yang dikatakan apabila seorang mukmin profesional atau seorang mukmin, seorang Islam yang bertakwa, apabila dia nak berjaya di dunia dan di akhirat, dia kena mematuhi dua-dua hukum. Yeah. Syariatullahnya dan sunnatullahnya. Dua-dua nak. Mm, -mm. Jadi insyaAllah ya, mudah-mudahan kita boleh merujuk balik kepada apa yang telah kita bincangkan terdahulu dan juga boleh merujuk kepada buku mukmin profesional saya letakkan situ hukum syariatullah dan hukum sunnatullah Sunatul dalam kehidupan Allah. kita kerana ada orang Islam yang hanya berpegang kepada hukum syariatullah melupakan hukum sunnatullah hmm. ada yang yang menegakkan hukum sunnatullah hmm. tetapi meremehkan hukum syariatullah jadi saya kira saya tak nak elaborate lagi ataupun perpanjangkan kerana hmm. kita telah bincangkan hal itu sebelum ni. Ya. Begitu juga Cik Azman daripada Putrajaya. Jaya, terima kasih kerana sudi berkongsi ya. Jalan telah ditentukan macam mana kita melalui jalan itu ya yeah? apakah usaha kita dah cukup atau tidak ya yeah? yeah. jadi dalam jala, dalam jalan kita menuju kepada Allah ni yang akan diterangkan di, pada minggu hadapan insyaallah ya yeah? mm -hmm. kita akan terangkan uh, dalam apa dalam tahap kedua dalam terkembara itu tarikat ya yeah? mm. iaitu melaksanakan syariat ya yeah? jadi apabila kita nak melaksanakan syariat syariat mm -hmm. tentu yeah. kita akan berhadapan dengan halangan-halangan hmm. kerana apa yang Allah suruh bertentangan dengan apa yang nafsu kita suka hmm. ya yeah. hmm. kita nafsu kita suka lain tetapi yang Allah perintahkan lain jadi yeah. di situ ada mujahadah di situ ya yeah. yeah. ada mujahadah mujahadah itu yang dikatakan kita berjihad dengan hawa nafsu kita berperang dengan hawa nafsu kita yang dikatakan berjihad tu apabila kita mengeluarkan seluruh tenaga kita ya untuk segigih-gigihnya hmm. ya bukan orang kata sikit saja itu bukan jihad namanya yang dikatakan jihad itu apabila kita mengeluarkan sedaya upaya kita untuk mengekang ataupun untuk uh, mendidik hawa nafsu kita untuk mengikut jalan Allah uh, di sini ni ya hmm. tidak ada batasnya hmm -mm. kalau kita katakan cukup macam mana cukup dah cukup atau belum tidak perkara ini suatu perkara yang kita kena buat berterusan hmm. tidak ada noktahnya ya hmm. tidak ada noktahnya ya uh, Orang kata saya dah dah, dah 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 mujahadah cukup atau tidak hmm. ya dah 3 minggu ataupun dah 4 minggu tidak ini adalah kerja kita yang berterusan hmm. ya yang berterusan sebab hidup kita di dunia adalah hidup untuk berjuang jadi untuk berjuang melawan hawa nafsu untuk mentaati kepada menta, perintah mentaati Allah. perintah Allah hmm. dan ini tidak ada tidak ada batasnya uh, tidak ada satu hadnya kerana apa kerana nafsu dan syaitan sentiasa memerangi kita setiap masa hmm. syaitan Uh, musuh yang tidak pernah tidur ini eh? ya, ya hawa nafsu kehendaknya tidak ada batas tidak hmm. pernah puas ya eh? jadi begitu juga usaha kita melawan uh, syaitan dan hawa nafsu ya. tentulah tidak ada batas juga ya eh? jadi berterusan berterusan cuma janji daripada Allah hmm. apabila kita bersungguh-sungguh di jalannya insyaallah Allah akan bantu kita melalui jalannya ya hmm. ah ha, itu saya kata selangkah kita menuju Allah Allah datang kepada kita seribu langkah ya hmm. ah ha, kalau kita datang kepada Allah secara berjalan Allah datang kepada kita secara berlari begitu mafun Allah sebuah hadis jadi apa tugas kita sekarang ya tugas kita ialah melaksanakan sehabis daya sedaya upaya kita untuk menuju Dia ya, kata jalan Allah dengan melalui pelbagai kesusahan itu yang, itu, yang, itu yang itu yang itu yang pasti ya dia katakan syurga itu dipagari oleh dengan dengan apa kesusahan manakala neraka itu dipagari dengan keseronokan ya tentu kita akan berperang sehebat-hebatnya ya mm -mm. dalam diri kita saya ya. kita bersama dengan pemanggil kita yang berikutnya saya Hello assalamualaikum siapa di sana assalamualaikum hello assalamualaikum siapa di sana hello, saya faris dari Johor Bahru cik faris ya? dari ya, saya dari Johor Bahru okey teruskan Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Cik Faris Saya nak tanya lah Saya ni kurang faham Aa, Mengenai nafsu Nafsu baik dan nafsu jahat Macam mana nafsu tu boleh jadi baik Dan boleh jadi jahat Sebab ada beberapa, beberapa, perkara yang saya tak faham Aa, yeah, yeah. Tentang tu boleh Terima kasih. Baik, terima kasih. Oh, Jauh-jauh sahabat sayup dengar yeah, saya. Yeah, saya. Yeah, Okey, satu lagi. Hello, Assalamualaikum. Okay, siapa di sana? Ketuk radio seketika tuan. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam Tuan, siapa di sana? Saya Ana Laili dari Johor baru Okey, Puan Laili, silakan. Ah, Saad, agak saya nak tanya kita sebagai orang Muslim, orang Mukmin, hmm. kita sedikit banyak dah tahu rukun Islam, rukun iman itu sudah diajarkan dari sekolah-sekolah dulu. Ha. Hmm. Rukun Islam um, mungkin ada lima: syahadat Allah ilah ilah ilallah, wa ikhwan salati, wa ita zakati, wa sumir ramadan, wa hadi manis atau ain lain Yang yang sahadat sudah, salat sudah, zakat belum sebab Uh, belum punya harta banyak, yeah, yeah. belum ada satu nisab yeah. puasa sudah yeah. naik haji uh, sudah ini contohnya saya saya masa kerja di Arab Saudi dulu majikan uh, beri hadiah saya naik haji pergi haji yeah, uh, yeah, ah, yeah. alhamdulillah dulu uh, masa itu uh, saya belum begitu tahu uh, yang saya panduan, panduan buku saja dengan apa yang saya kuasai, yeah. macam um, masalah masalah haji lah masalah haji yang saya boleh dari panduan buku saja dengan apa yang saya dapati yang saya semampu sajalah. Ya yeah, ya. Yeah. Hmm. Macam mana nama uh, saya minta pandangan doktor macam yeah. mana yeah. Uh, masalah itu. Doktor. Terima baik, kasih. terima kasih kepada Laili. dua soalan daripada yeah. Cik Farish dan Puan Laili. Terima kasih ya Cik Farish dan Cik Puan Laili ya tentang uh, nafsu yang dijau hmm. yang ditanyakan oleh Cik Farish hmm. tadi mana nafsu yang baik, yang mana nafsu yang jahat. Hmm. Ya. Yeah asasnya ataupun asalnya nafsu ni memang jahat. Ha hmm. uh, ya. Yeah. Tak ada baik ustaz. Inna nafsal amarat bisu. Sungguhnya hmm. nafsu itu sentiasa mengajak menyuruh kepada kejahatan. Hmm. Cuma nafsu ini boleh dididik. Ha hmm. uh, itu yang dikatakan oleh Imam Ghazali di mau satu metafora ataupun perumpamaan nafsu ini umpama kuda yang liar. Hmm. Kuda yang liar hmm. ya. Bila kuda yang liar ini uh, kita tidak boleh membunuh nafsu. Sebab mm. nafsu adalah diri kita sendiri. Mm. Sebahagian daripada diri kita mm. sendiri. Kita tidak boleh menghapuskan nafsu. Tetapi mm. apa yang kita boleh menguruskan nafsu. Sekali lagi saya ulang ya. Eh? Mm. Kita tidak boleh menghapuskan nafsu kerana nafsu ialah sebahagian daripada diri kita sendiri. Tetapi mm. apa yang kita boleh buat ialah kita menguruskan nafsu mm. kita. Mm. Tadi kuda yang liar tadi ni ya. Eh? Mm. Kalau kita uh, dapat jinakkan, mm. dapat kita peni didik dia, akhirnya kuda ini akan menjadi kuda tunggangan. Hmm. Bila kuda tunggangan barulah kuda itu boleh dibawa ke mana-mana. itu yang dia kata nafsu yang terkawal tadi. Hmm. Nafsu yang baiklah pula. Hmm. Ya yeah, kan ya. Yeah? Hmm. Walaupun asalnya tadi dia jahat, ya. Yeah? Hmm. Jadi macam mana kata Imam Ghazali, nafsu yang umpama kuda liar ini nak dididik. Itu tugas kita, bukan untuk hapus tetapi untuk diurus. Cara mengurus nafsu ialah kita mendidik awal nafsu kita. Hmm. Jadi macam mana kata Imam Zali kuda yang liar ni yang pertama kita tahan daripada makanan dia. Tahan, jangan bagi makan. Bila tak makan dia letihlah. Bila bila letih dia senang gini. Jadi macam mana? Apakah sumber-sumber kekuatan bagi hawa nafsu? Makan yang terlalu banyak, contoh, ya. Yang kita sebab tu bulan puasa kita menahan makan. Tahan untuk tahan nafsu, nafsu lah. Ataupun kita menahan panca indera kita, mata kita daripada melihat perkara-perkara yang boleh merangsang hawa nafsu eh, ya. ataupun pendengaran kita. Kena kena tahan semua. Sumber-sumber kekuatan dia. Jadi, tak cukup sekadar itu. Hmm. Perlu jalan yang kedua. Setelah kita tahan sumber kekuatan hawa nafsu tadi, ataupun sumber kekuatan kuda tadi, kuda liah, yang kedua, kuda itu mesti diberatkan, dibebankan dengan ibadah-ibadah yang banyak. Hmm. Dengan beban-bebanlah dia dah tak makan kita ambil lagi beban-beban kita letakkan di atas belakang di atas pundak dia jadi makin lemahlah dia ya begitu juga nafsu tadi bila dah lemah tu maka diletakkan ataupun dibebankan nafsu itu dengan apa diri kita dengan ibadah-ibadah sebab tu kalau kita tengok ibadah yang kita kata solat lima waktu solat sunatnya baca Qur'annya apa saja ibadah-ibadah yang akan melemahkan hawa nafsu tadi mm -hmm. ya jadi apabila dia di, di, di berhentikan sumber kekuatannya ditahan ya dan dibebankan Barulah nafsu itu jina. Ya? Hmm. Sebab itu nafsu itu ada empat peringkat. Yang pertama nafsu amarah. Uh, hmm. nafsu amarah ni nafsu yang gila ya dia sentiasa mengajak kepada kejahatan ya hmm. maksudnya uh, orang yang yang dikuasai oleh apa, nafsu amarah ni hmm. dia bukan saja dia suka kepada kemungkaran bahkan dia berbangga dengan buat kemungkaran hmm. dan dia ajak orang lain buat kemungkaran hmm. ini yang dikatakan nafsu amarah tak ada rasa berdosa uh, tak ada rasa berdosa hmm. langsung kalau orang tanya eh, ini inilah hero inilah anak jantan kalau dia katalah hmm. dia bangga dengan kemungkaran tu ya hmm. yang kedua bila nafsu tu dia di, di, naik ke peringkat yang kedua yang dia kata nafsu lawamah. Ha nafsu lawamah ni nafsu yang mencela diri ya. Bila kita buat kesalahan terasa kita berdosa. Hmm. ada guilty conscious ada rasa berdosa, rasa kesal dan menyesal hmm. eh? tetapi lepas tu buat balik ya eh? ha orang kata ya eh? taubat kejap buat balik ya eh? ada rasa menyesal kemudian buat lagi ada buat itu nafsu yang mencela dirinya guilty conscious tu ada tetapi terjatuh lagi ya eh? ha, peringkat yang ketiga ya eh? kalau kita kita uh, kita terus lawan hawa nafsu kita peringkat yang dikatakan kata mulhamah ya eh? mulhamah ni nafsu yang diberi ilham ilham uh, mulham ya mulham ni, ilham ni maksudnya dah ada bisikan-bisikan yang baik dah dalam hati kita. Hmm. Bila kita buat sesuatu yang salah tu dia ada bisikan yang baik ya. Suara hmm. hati yang baik hmm. ya. ya, ya. Ini salah, hmm. ini kena ini ini ah dah hmm. tu dah tinggi sikit ya. Dah ada hmm. penasihat yang dikatakan hati kecil kita dah berdialog dengan diri kita bahawa yang memberi peringatan-peringatan selalu bahawa yang ini salah ya. Tetapi yang kita nak nafsu peringkat yang keempat. Eh, ini nafsu yang selamat iaitu Nafsu mutmainnah nafsu hmm. yang tenang, ya ini yang dikata nafsu yang baik tadi ha, nafsu kita nanti dia bila kita didik didik nafsu tu sendiri mengajak kita untuk solat nafsu tu yang mengajak kita kepada apa kebaikan dan sebagainya sebab dah dididik, ya ha, itu yang pentingnya, ya? kita sering bukan kita kena sentiasa bukan sering kita sentiasa melawan hawa nafsu kita. Uh, supaya nafsu kita daripada yang buruk tadi yang nafsu yang jahat tadi iaitu amarah mm -hmm. sampai kepada nafsu yang baik yang dikatakan mutmainnah tadi nak capai yang mutma'inah ni kena banyak cari ilmu. Tidak ada ya, jalan singkat, tidak ada jalan pintas, hmm. tidak ada jalan singkat. Yang hmm. pertama mesti melalui ilmu, hmm. ya. Yang hmm. kedua mesti melalui taubat hmm. dan yang ketiga mesti melalui jalan mujahadah, hmm. ya. Hmm. ini yang dikatakan ilmu, taubat dan mujahadah. Hmm. Mujahadah ni apa? Berperang dengan kehendak dia. Kita hmm. tahu itu yang pentingnya ilmu syariat tadi, hmm. ya. Hmm. Ilmu syariat tadi mengatakan ini haram. Hmm. Sedangkan nafsu suka pada yang haram. Yeah. Oh, kita kena lawan. Walaupun hmm. nafsu suka, tak boleh. Tapi kalau kita tak tahu halal haram macam mana yeah. ni, kita akan buat aja. Yeah. Hmm. Ha, jadi itu yang pentingnya yang pertama kita kena belajar dulu. Ha, yang kedua barulah kita melaksanakan dengan yang dikatakan mujahadah hmm. tadi. Okey. Soalan dari Puan Laili. Ha, Puan Laili, hmm. ini semua masalah kita lah ya, kerana hmm. ilmu kita terbatas. Hmm. Sebab itu jalan keluar kepada apa bila kita rasakan ilmu kita itu tak tak cukup. Hmm. Sedangkan kita dah beramal ada mm -hmm. kekurangan, ada orang kata defect. ya. Sebab itu kita kena berterusan belajar. Mm -hmm. Minggu lalu saya dah katakan, cuba gantung lesen L seumur hidup kita. Mm -hmm. Ya, macam kita yang saya analogi yang saya katakan minggu dulu ya. Apabila kita berdepan dengan lampu lampu isyarat, kereta di hadapan ada, tiba-tiba lampu hijau. Mm -hmm. Lamp, uh, kereta di hadapan kita masih terkial-kial lagi tak bergerak, kita mm -hmm. pun rasa nak marah. Tetapi apabila kita tahu, oh dia lesen L. Jadi kita tak marah sebab apa dia masih belajar. Begitulah kita harap ya Allah akan mengampunkan kita kalau kita berterusan belajar. Jadi puan Laili tadi melaksanakan ibadah haji dengan ilmu yang terbatas daripada pembacaan dia dengan ilmu yang sikit-sikit ada dia buat. Tetapi ya caranya untuk kita keluar daripada tidak amal itu tidak diterima ataupun amal itu ditolak oleh Allah ialah kita berterusan belajar. Ha, jadi kalau kita tak lengkap Uh, kita tak tahu solat kita diterima berterusan belajar solat mm -hmm. uh, kalau kita baca Quran kita tak tahu baca Quran kita tepat atau tajwidnya tidak kita teruskan uh, belajar jadi apabila kita berterusan belajar mm -hmm. ni ya yeah, mm -hmm. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan kita kerana kita dalam belajar Ha, itu yang dikatakan ah ha, dulu pun kita tahu pantun Melayu dulu kan ha, yang dikatakan saya budak baru belajar yang mana salah tolong tunjukkan ya yeah. buah cempedak di luar pagar ya yeah. ha, itu satu satu pantun orang Melayu yang memang ada asasnya yang dengan nilai-nilai Islam yeah. ha, buah cempedak di luar pagar ambil galah tolong jolokkan mm. saya budak baru belajar yang mana yang salah tolong tunjukkan mm. maksudnya apabila kita sentiasa belajar dalam waktu belajar kita beramal ada kesilapan Allah maafkan kita kerana apa kita masih belajar yeah. kerana kita ada sifat tawaduk ya yeah. mm -hmm. tetapi kalau kita ego kita rasa kita dah serba tahu dan apabila kita beramal kita tak mau belajar lagi kesalahan itu besar jadinya mm. jadi puanulaili mudah-mudahan kita berterusan belajar ya yeah, insyaallah saya insyaallah kita ada 2 minit lagi ustaz yeah. untuk ustaz membuat kesimpulan pada apa yang kita kongsikan hari ini dengan ustaz ya yeah, mudah-mudahan apabila kita bercakap tentang peraturan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini merangkumi seluruh perkara yeah. daripada sekecil-kecilnya hingga yeah. sebesar-besarnya ya yeah. yeah. walaupun kadang-kadang kita nampak perkara tu mudah mm -mm. contohnya menguap ini, eh, ni, eh. Mm -mm. menguap pun ada lima hukum ni eh mm -mm. menguap tu eh mm -mm. Uh, menguap adakalanya jadi wajib mm -mm. bila menguap jadi wajib menguap adalah tindakan pantulan ya eh, secara saintifik apabila kita terlalu mengantuk kita kena menguap uh, mm -mm. untuk memberi oksigen balik ya eh, untuk ini mm -mm. tapi kalau kita tahan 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 sangat kalau kita tak menguap, tiba-tiba kita jadi pitam ke dan sebagainya, kedudukannya mm -hmm. waktu tu wajib kita menguap. Ah. ah. wajib kita menguap artinya bila menguap tu dapat pahala, mm -hmm. tak menguap tu berdosa. Mm -hmm. Kedudukannya mesti menguap, ya. Yeah? Mm -hmm. Begitu juga menguap bila jadi jadi, jadi sunat ni, eh. Yeah? Mm -hmm. Bila kita menguap, kita tutup mulut kita dengan ucapan ta'awuz. Ya. Yeah? Mm -hmm. A'udzubillahi minasyaitanir rajim, kita tutup. Sopan nampaknya sunat. Saya. Berpahala, ya. Yeah? Okey. Mm -hmm. Bila haram ni? Hmm. Bila haram ni, eh bila menguap dijadikan bahan sindiran. Ni tengah cakap hmm. dengan saya, tapi hmm. saya tak suka. Saya buat menguap-menguap sajalah. Hmm. Sebab berhentilah, seolah-olah begitu, hmm. ya. A ha, gitu gitu. A itu dikatakan haram. Hmm. Apabila kita menguap tu kita jadikan uh, sebagai satu sindiran, hmm. ataupun uh, nak memperlekehkan orang di hadapan kita, hmm. ya? sebagai bosan ah bosan lah. ataupun ha. berhentilah, gitu seolah-olah begitu, eh? jadi, ya. Jadi jadi haram waktu itu sebab menguap tu hmm. jadi senjata untuk menyindir orang lain. Hmm. Bila menguap jadi harus. Eh bila menguap jadi makruh ni mm -mm. bila menguap tak tutup mulut ya yeah? ah, oh buruk makruh. nampaknya ya yeah? yeah. buruk tak cantik sebab Islam tu indah dan yeah. uh, kita dia suka kepada keindahan jadi yeah. itu dan bila menguap tu harus menguap ni uh, bebas gaya bebas ni ya yeah? tak semestinya kita kena duduk berdiri berbaring kita boleh menguap mm -hmm. jadi kalau menguap yang sekecil itu pun ada pahala dan ada dosanya mm -hmm. ya yeah? ada yang Allah redha dan ada yang Allah murka mm -hmm. apatah lagi dalam berpakaian apa dah apatah lagi dalam mengusun kehidupan mm -hmm. ekonomi dan sebagainya mm -hmm. jadi bayangkan setiap perlakuan umat Islam sekecil-kecilnya hingga sebesar-besarnya ada hukum syariat yang mm -hmm. memberi orang kata justifikasi sama ada dia letak pada haram ataupun dia letak pada wajib ataupun sunat makruh ataupun harus jadi kita kena berhati-hati kerana kita sentiasa mengikut peraturan daripada Allah Taala kerana di sanalah keselamatan dan ketenangan dalam kehidupan kita saya baik cuma kasih banyak